Hak ni dia tuju pada majlis weh. Kita tak si baca dah nampak masa lewat dah noh dah. Ada so tindih-tindih so lagi kerana ia sakut dengan majlis. Ia tanya kata seorang jadi pemimpin agama ialah Tok Bilal. Semenjak dia jadi Tok Bilal tidak azal lagi-lagi. Lepas ada orang tak ia tentang dia jadi Tok Bilal ni tak beso-beso sekali hebuk. Bodoh juga dia mana ni dah. Orang ben ni salah satu daripada bagai orang mati syahid. Nah, orang suka ben ni akhirat esok Tuhan peripun dia sekali dengan orang mati syahid. Bodoh benar ni orang ni. Tak dia. Kena ben dia. Ia tugas Tok Bilal dah. Tok Bilal tu mana tu keben dah lah tu. Bilal Rasulullah ni. Sayyidina Bilal tu. Orang tak dia tu jadi Tok Bilal. Lepas tu dia ni tak biasa ben. Tak biasa ben ni boleh jadi kot mana ni. Boleh jadi suara dia tak sedap ke. Tapi dia ni rajin khidmat sejik. Suara tak boleh pergi kalau dia kalau ben kot. Jadi patah semangat habis. Orang nak mari semaya, jadi patah semangat habis. Nah, itu dia. Tepat anak soalnya, dia kata. Pihak majlis latih dia jadi Tok Bila tu. Duk teh kedok dia buku beda, buku baca-baca patihah. Itu dia nak tanya. Duk teh kedok eh. Kayak ikut orang mari nak semak jadi Tok Bila, majlis tak apa, boleh jadi dah. Ia kata kerana apabila Tok Imeh, Tok Khotik tidak ada, orang suruh dia jadi Tok Imeh. Maksudnya Tok Imeh semayah. Bila Tok Imeh tak ada, Tok Khotik tak ada, orang suruh dia jadi Tok Imeh, ia duduk ngelik-ngelik. Lama kita dah hijau nak baca taklih. Dia tulis ngelik-ngelik. Ia ni duduk ngelik-ngelik. Letih. Tak berani nak duduk kat apa, takut dia mau tolak jadi Tok Imeh. Pak kita pun jangan duk tolak lah dia tak tahu. Nah, jangan duk tolak lama jadi belik habis sutem sejik lah. Dan kadang-kadang, ini tepatnya. Dan kadang-kadang dia suruh orang hok baca patihah tidak betul. Jadi tak imeh. Ia tak jadi tak imeh. Lepas tu, moga ia naik enam tak bila kan ni. Ia suruh dia mulai nak jadi tak imeh. Sedangkan dia mulai hok nak jadi tak imeh tu. Baca patihah ni. Orang kurang jamrak mana. Itu dia. Dan pemimpin. Panjang suratnya. Dan pemimpin macam ini. Adakah masuk di dalam hadis Nabi. Kata. Kullukum ra'in. Wa kullukum mas'ulun ar-ra'iyati. Pandai dah ni orang tanya ni. Boleh jadi jawi pisah. Nak suruh kita menyicir ni. Nah. Nak wayak cara majlis Tok Imeh Khotik Bila ni. Demo nak sepuk majlis tak leh weh. Tapi boleh jadi tuan surat ni dia tak tahu weh. Dia tak tahu cara orang proses Imeh Khotik Bila tu lagu mana. Ni nak wayak gini. Lakah pertama orang yang nak jadi Tok Imeh, Tok Khotik, Tok Bila tu. Dia kena mari kerusuh dulu. Kena mari kerusuh dulu. Nah. Lepas tu mari kerusuh dulu ni dah. Ia kerusuh ni, hak penting-penting sekalinya, ia tanya bak nikah kahwin. Bak edah. Bak cerah. Bak rojok. Dah. Lepas tu, tambah hak kurikulum baru pula ni, ia kena baca patihah, baca tahiyat, lepas tu ia kena bayar. Hak ni, babo zi kita duduk pegang. Dah. Baru hak ni, baru buh, baru buh. Dah. Kemudian, bila dia mari kerusuh saat ni tu, didapatinya kerusuh kali pertama tu tak lepas. Maka kita tak naik kita. Majlis tak naik kita. Ia kena mari kerusuh cukup tiga kali. Bila kerusuh cukup tiga kali tu dah. Didapati tak lepas juga. Tak lepas juga. Bila tak lepas juga nak buat lagu mana? Ni nak jawab surat ni dah. Bila tak lepas juga tu. Majlis akan panggil Tok Imeh dia mari atau panggil wakil daripada kampung tu. Hei, nak tanya ada tak lagi orang tepatmu hak nak hantar mari kusuh? Hak ni tak boleh pergi dah. Hantar hak lain mari.
Halus sidah tu dah. Hatta hak lain mari. Orang kampung jawab kata, tak ada dah apa hak lain, teruk dah tu lagi. Ada jawab itu. Tak ada dah apa hak tu, hak kelah dah ya tu. Hatta hak lain mari ya. Kena bila satu semula, teruk ada ni lagi ya tu. Ketika tu, majlis akan panggil tu imam mari. Panggil tu imam mari, tanya. Tu imam. Nak tanya sikit ni. Jadi, wakil orang kapur hatta dua orang ni, tak lepas kursus. Mari tiga kali dah tak lepas lagi. Nak tanya kata, dia ni, dalam pandangan orang kapur lagu mana? Dalam pandangan tu imam lagu mana? Boleh fikir sekali ke tak? Tu imam tak boleh apa. Tak boleh. Orang ni tak boleh. Tak masuk kaki. Maka kita tak tahu. Tak tahu. Deh. Lepas tu, bila kita tak letak tu, ia klik main kamu dengan cara dia dah lah. Ia pusing putar. Hati kita ni sakit kepala gati pula. Ia selik kot tu, ia selik kot ni, selik kot tu, akhir, cah naik dia juga. Nah, lalu tu, kita tanya tu imam, boleh masuk kaki tak dengan tu imam ni? Tu imam kata tak apa apa. Boleh kerja sekali. Lepas tu, ia ni, orang sentiasa duduk mulazamah kot masjid dah. Orang kampung pun setuju dah ke dia. Maka kita waktu ubik surat aku wai kerusuh. Bukan syahadah dah. Surat aku wai kerusuh wai ke dia. Daripada ketika tu lah dia berhak jadi calon Tok Bila atau Tok Khotik. Kita ada wasa halusi dah kelah tu dah. Lepas tu kadang-kadang dia mau murih pula wai. Gana majlis wak payah itu lalu. Aku tu pula dah. Jadi susah nak timbang lah dah. Ni nak lari buku ni dah ni. Pah ni bukan surat Nisa ni duk mengayuhan ni dah. Banyak dia mau duk mengayuhan. Kadang-kadang Tok Imeh sendiri pun ada juga. Jadi, ambo jawab kata, kita nak murih ke majlis sangat tak leh. Hanya demo sendiri kena murih ke demo. Nampak tak? Kita tak apa orang lagu tu. Kita tak apa orang lagu tu. Majlis tak sewi tak dah. Tapi dia kata tak apa. Ha, buku tak apa ni. Buku tak apa ni, tak apalah mula-mula tu. Bila dia masuk duduk dalai tu, dia rabung, dia ketik. Haji Pia nak kata apa tak boleh ke dia. Wah, dia tak kedah tiga tamnen ni, dia ingat molek. Orang nak cabut tak boleh. Nak cabut dia tak boleh. Kecuali dia mati ataupun dia giltak jawatan sendiri. Pas kalau dia kata, cabut tak, sedap nak cabut orang. Cabut, salah dengan undang-undang, aduh klik demo ke, berjadah lah kita ni. Haa, sahabat tu lah, hamba nak nasihat kata, kita nak pilih tu email tu ketuk, tu khotik, tu bila ni, kelah wehalusi molek. Kelah lah wehalusi molek, sahabat bila kita turun hidup situ dah, susah kita nak beki susah. Ni, apa demo pun dia kita boh tanduk ui kat dia. Allah. Dia tanduk ikut dia. Dia rabai ikut dia. Sebab itulah hamba selalu nasihat bila kita naik kita tu imej tu kata tu bila. Hamba kata, hari ni majlis mari cambah, mari tanya anak diri yang sepaham tempat demo. Lepas tu jagalah. Demo kena tolong boh baju. Jangan itu dah eh. Pakak tolong buah baja, linga, humi, ciruh air. Jadi subuh nak kita pakak makan buah bersama. Halus sidah kita kelah tu. Tapi itulah. Inya padi lagi pun lagi ada atas lagi dah. Oh, pasal ya lah. Lepas tu dia kata, termasuk gedak dalam hadis kullukum ra'in. Nampaknya semak dah lah. Sebab tugas saya dia dah. Bel ni tugas saya dia dah. Nah, orang serah madak dia, nanti munya kena baik. Kok mana-mana pun, mu kena belajar di pandai buku baik. Nah, apa buku baik tak apa, aku boleh. Tok imej aku tak boleh. Aku tok imej aku tak boleh. Tak boleh jadi tok imej aku ni. Kalau jadi tok imej, selerok semaya demo. Ha, kita jangan duduk tolak dia. Nah, itu dia. Likulli makamin makalun. Walikulli apa? Likul lima qawamin maqalu deh. Sabik bagi tiap-tiap tempat ni ada perkataan khas untuk dia. Pasal apa pasal lagi tu?
walikulli midanin rijalun. Dan di dalam satu medan ni kita kena tok orang we kena. Mati tidak seleraklah. Ha kita. Eh. Ha ni sekuat-kuat surat ni tok bila ni kena belajar bae. Kena belajar bae pandai. Neh, ha belajar bae pandai. Patu kita duk jangan pesing ngelik-ngelik tu janganlah. Duk ngelik apa orang tahu belaka dah kita jadi tok bila. Nah. Ha wallahu alam. Surat ada lagi tak ada. Subhanallah wa bihamdihi subhanakallah asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.